Rematch antar master. TB melawan KR. 0-0. Satu kosong. Mas, dina judulna Sufi bola. Evan Apadi, bola tiga, pria sejati. Kosong dua. Satu dua. Dua sama. Dua tiga. Tiga sama. Tiga empat. Empat sama. Empat lima. Tujuh empat. Lima tujuh. Lima delapan. Delapan enam. Sembilan enam. Enam sepuluh. Tujuh sepuluh. Sepuluh delapan. Sepuluh sembilan. Satu kosong. Set kedua 0-0. Satu kosong. 0-2. Satu dua. Tiga satu. Tiga dua. Tiga sama. Empat tiga. Tiga lima. Tiga enam. Lambat. Tujuh empat. Lima tujuh. Enam tujuh. Tujuh sama. Tujuh
8. Corona itu kan ya. 97. Salapan 8 sama 9. Sembilan 10. Game 2-0, kedudukan set. Set ketiga 0-0. Satu kosong. Satu sama. 2-1. Satu tiga. 2-3. 4-2. 4-3. 3-5. 3-6. 7-3, pindah bola. 8-3. 4-8. 5-8. 9-5. 9-6. 7-9. 7-10. 10-8. 10-9. 10-10. 10-10. Yus. 0-1. 10-11. 11-11. 12-11. 12 sama. 12-12. 12-13. 2-1. Set keempat 0-0. 1-0. 0-1. 2-0. 3-0. 1-3. 2-3. 3 sama. 4-3.
4 sama. Lima empat. Empat enam. Empat tujuh. Delapan empat. Delapan lima. Enam delapan. Tujuh delapan. Delapan sama. Delapan sembilan. Sembilan sama. Sembilan sepuluh. Game kedudukan 3-1 dimenangkan oleh KL.